UMNO Pulau Pinang menjangka memulakan perbincangan bersama Pakatan Harapan PH Negeri berhubung kerjasama dalam pilihan raya negeri PRN terutamanya membabitkan agihan 15 kerusi majoriti Melayu selepas selesai pemilihan UMNO 2023 tidak lama lagi. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Datuk Musa Sheikh Fazil berkata, pihaknya akan bertanding menggunakan logo Barisan Nasional BN namun jumlah bilangan kerusi yang bakal ditandingi belum diketahui dan ia bergantung kepada keputusan perbincangan itu kelak. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas menghadiri mesyuarat perwakilan UMNO bahagian Bukit Mertajam di Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Pulau Pinang pada Sabtu. Musa berkata, UMNO Pulau Pinang tidak bertanding di atas tiket PH kerana parti itu bukan bergabung dengan PH, sebaliknya hanya bekerjasama untuk menubuhkan kerajaan perpaduan pada peringkat persekutuan. Kerajaan memakai ini, kerajaan perpaduan ini, kerajaan perpaduan ini kita dengan di Pakatan Harapan. Kita sudah insyaAllah kita akan bincang depan perwakilan raya B18 ini, kita akan mula tumpukan perwakilan raya ini dan kita akan bincang tentang agihan kursi perempuan. Tapi kita beritahu, kita akan tanya atas simbol kita, atas Barisan Nasional. Kerajaan perpaduan ini, kerajaan punya. Tapi kita akan buat hancur lah. Kita akan ada kita harapkan tadi, kita tak akan tadi. Kalau kita tadi, kita tak akan harapkan.